Okay guys, ini adalah CDI Cozy siap mapping. Jadi ini order daripada WhatsApp oleh Tuan Syamil. 1227 nombor akhir telefon owner sebagai rujukan, okay. Ni PNP Honda Wave 110 RS, okay. Jadi kita akan tengok mapping owner. On kan? Reading data. Mod 1, mod highway. Mod 2, timing kuda bunyi seketul-seketul. Mod 3, letup-letup api low. Mod 4, sebu helikopter. Mod 5, backfire. Mod 6, timing kuda boleh bawa jalan. Mod 7, letup-letup api power. Mod 8, mod race mendekat dan mod daily, okay. Jadi nak keluar off kan, tekan pangkah. Tekan yes, okay. Jadi data dah tersimpan dengan baik dalam chip CDI. Jika berminat untuk order CDI siap mapping, boleh WhatsApp nombor di bawah. Terima kasih support.